الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikara. lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ani Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ani Ibrahim fil al alamin innaka Hamidum Majid سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين أما بعد الحمد لله الحمد لله الحمد لله شكرك الله سبحانه وتعالى dengan limpah kurniaan kasih sayang rahmat daripada-Nya terus memberikan kita nikmat kesihatan nikmat Islam serta iman alhamdulillah dapat sama-sama kita menunaikan solat fardu subuh secara berjemaah dengan kasih sayang daripadanya terus menggerakkan tubuh badan kita merezekikan kita untuk berkumpul di rumah Allah penuh keberkatan ini suruh haji maksum jalan khamis alhamdulillah Jazakumullah khairan kasira diucapkan kepada ahli jawatan kuasa surau alhamdulillah pengurusi surau alhamdulillah seterusnya ahli karya alhamdulillah kuliah dalam perbuatan Islam diteruskan dengan keizinan dan kehendak Allah alhamdulillah jadi alhamdulillah hari ini hujan rahmat sejak pukul 4 pagi tadi alhamdulillah terus berikan kita kekuatan terus boleh datang ke surau alhamdulillah biasanya kalau hujan-hujan ya Allah Berat sebenarnya. Melainkan Allah berikan kekuatan, Allah campakkan rasa istiqomah dalam terus yang menunaikan solat fardu secara berjemaah. Alhamdulillah. Tadi on the way ke sini dalam hujan lebat tu ada aksiden. Besar juga aksiden tadi di depan, tak jauh dengan hospital Columbia. Tiga ambulans datang. Saya tengok ada lori, sebuah lori. Saya tak perasan sebab terlalu gelap dan agak belum jam lagi benda tu baru berlaku saya dah nampak ada tiga ambulans dah sampai kat situ dah alhamdulillah alhamdulillah itulah kita tengok dalam hujan-hujan macam ni kan kena hati-hatilah alhamdulillah jadi insya-Allah pagi ni subuh ni kita nak bercerita lagi berkaitan dengan alam jin ya cerita hantu kan kita ni biasalah orang Melayu kita kalau cerita mistik ni cerita alam jin berkaitan sihir ya, makhluk halus ini satu benda yang agak menarik kalau pergi mana-mana kelas perubatan, ya orang tak tunggu pun nak belajar bab rawatan medik ni, med, rawatan berkaitan dengan medis, fizikal jarang-jarang lah. Kau boleh skip-skip dia kata. Ha, kan? Dia nak yang pergi ke arah makhluk alus terus. Kalau tiga tahun dengan Dr. Amran Kasimen, uh, tahun yang ketiga kita barulah masuk alam jin. Kalau dengan darah syifa, hujung selepas tahun barulah cerita alam jin. Uh, tapi insyaAllah hari ini kita dah sebenarnya dah nak habis berkenaan dengan tajuk mengapa jin ini suka mengganggu kita ada 10 sebab yang kita dah kongsikan ya sebelum ini hari ini masuk perkara yang ke-9 dah tinggal lagi perkara yang terakhir pada bulan hadapan ha, mengapa jin ini mengganggu kita sebab kita nak elakkan daripada pertuduhan kita nak elakkan daripada salah sangka kita nak elakkan daripada ya perkara-perkara yang tak sepatutnya ya tuduhan tidak berasas kita kejar-kejar kalau gangguan makhluk halus ini tak saka sihir, tak saka sihir itu je lah. Kalau pergi jumpa perawat, perawat kan kadang-kadang suka sebut benda-benda tu. Eh, ini dah kena sihir dah ni. Ini dah kena saka dah ni. Siapa punya keturunan pun kita tak tahu. Ha, tuduhan demi tuduhan itu terus berlaku. Ya, kadang-kadang berpunca daripada kelemahan diri kita juga. Itulah puncanya semua. Ya, kadang-kadang kita tak sedar apa yang kita lakukan yang mengundang kepada masalah gangguan makhluk halus ini. Ya, kajian-kajian demi kajian dibuat, ya. Dr. Amran Kasimin menyimpulkan 10 perkara ini. Ya, ditekankan 10 perkara ini supaya pesakit dan perawat itu faham, ya kadang-kadang kenapa kita diuji oleh Allah dengan masalah misteri sebegini. Ya, yang pertama tadi ialah sebab lemahnya semangat atau roh kita. Ya, kita dah ulang banyak kali kerana sifatnya kita selalu ya melakukan maksiat kepada Allah adanya sifat-sifat mazmumah di dalam hati kita kita ni melambat-lambatkan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala kita lambat-lambatkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala ha itu menjadi ruang yang pertama dia mengikuti kita dan masuk ke dalam tubuh badan kita perkara yang kedua kita kadang-kadang tidak berpegang dengan sunnah nabi dengan sebetul-betulnya kadang-kadang kita culas kadang-kadang kita buat tak dengan sunnah-sunnah yang telah ditinggalkan kita minum tangan kiri kadang-kadang masuk tandas tak baca doa tidur tak mengikut adab yang sesuai ah ha, ini semua mengundang kepada masalah gangguan makhluk halus tak kiralah ada saka ke sihir ke santau ke dia akan mencari peluang untuk masuk dalam tubuh badan kita itu perkara yang kedua perkara yang ketiga takut atau marah yang bersangatan sifat yang perlu kita hindarkan buang sifat baran kita tu Bukan tak boleh ada sifat marah. Sekarang Israel tengah serang Palestin, kita marah dengan Yahudi. Kan? Ha, ah, itu kena ada sifat yang itu. Tapi baran yang kita kena tinggalkan. Mencarutnya. Ya, tumbuk sana, tumbuk sini. Tak pukul, tak puas hati. Tak tahu sekarang kita tengok dekat YouTube ke dekat mana-mana lah. Media masa, kes orang pukul tepi jalan ni dah banyak dah. Kan tak puas hati dengan put panda lah apa. Tahan tepi jalan, marah. Barannya ada dipukulnya orang tu. Ha, ini sifat baran yang perlu ditinggalkan yang mengundang kepada masalah gangguan makhluk halus. Kadang-kadang ya, yang ada sifat baran yang tak boleh kontrol ini, cuba cek kat dalam badan dia. Takut-takut ha, memang ada jin yang mengawal perasaan dia tu. Okay? Itu perkara yang ketiga. Perkara yang keempat, perempuan yang suka bersolek atau lelaki yang suka bersolek secara berlebih-lebihan atau yang disebut sebagai tabaruj. Ah, ha, tabaruj ini dia meluas Bukan hanya make muka cantik-cantik. Pemakaian, kita memakai pakaian secara bermegah-megah pun satu ya yang disebut sebagai tabaruj. Kita pakai jubah besar-besar untuk menunjukkan kita ni imam yang hebat. Kita nak merasakan diri kita hebat pakai daripada orang lain. Yang bukan pakai mengikut ya, apa yang Nabi sarankan bersederhana dalam berpakaian. Ini tak bermegah-megah dengan apa yang dipakai. Itu juga salah satu daripada sifat tabaruj yang perlu dihindarkan. Tabaruj ini juga mengundang kepada ya, kemasukan jin dalam badan kita. Ah, dia tak perlu sihir, tak perlu apa pun. Jin tu akan masuk dalam badan bila kita buka ruangnya ini. Kita ada tabaruj. Ah, pakaian kita, perhiasan kita berlebih-lebihan. Yang kelima kita ada kadang-kadang tu diuji dengan sifat sedih, sedih yang bersangatan. Kita ini kadang melampau-lampau dalam bersedih meratapi kematian melampau-lampau sampai menghantuk kepala kat dinding. Dia tak boleh kontrol sedih sampai berminggu-minggu. Tak boleh pergi kerja, tak nak makan. Ha. Itu yang menyebabkan syaitan itu semakin dekat. Ya, sekejap dua menjak ni, sebulan ni, banyak kes apa yang kita dapat, kes orang nak bunuh diri. Dah tak main lah kes-kes sihir ni. Kes ya, merasuk-rasuk ni dah mula semakin kurang dah bulan ni. Apa yang kerap datang bulan ni Ya rekod yang datang adalah pesakit berkenaan dengan mental Nak bunuh diri tu ha, ah, Lelaki ke perempuan sama je Yang kelar tangan, yang minum klorok, pencuci lantai Makan ubat secara overdose Ya yang baru ni datang dia makan apa? Pil Pil penenang, penenangkan eh, fikiran dia Pil penenang tu dia makan 24 biji dia makan 24 biji. Orang mana tuan-tuan? Orang Meru. Orang Meru. Datang bawa anak dia. Lepas keluar daripada hospital. Flush balik, keluarkan balik. Racun yang ada dalam badan. Ubat penenang tu dia makan 24 biji. Sebab dia dengar bisikan. Dia dengar bisikan. Tak apa-apa bisikan dia suruh bunuh diri. Ya? Dan tu dia ambil ubat tu. Dia nak hilangkan bisikan tu. Sebiji tak jalan. Dua biji tak jalan. Dia tuang ni semua 24 biji dia telan. Pengsan terus. Tak sampai 5 minit dia pengsan, hospital flush. Buang balik racun yang ada dalam badan. Orang Kelang, Sungai Pinang, dia telan apa? Pencuci lantai. Fabuloso tu. Ha, dia ingat air tu air air anggur agak ni. Warna purple tu, warna warna ungu. Ha. Masalah dia tuang tu bukan dia tak dalam cawan. Dia buka tutup, dia minum je tu. Diminum. Budak lelaki umur 28 tahun. Pun flash juga pergi HKL. Buangkan racun tu dalam badan. Nasib baik dia minum. Pencuci lantai fabuloso. Kalau ditelan spark ke, racun spark. Ha <tongan> -ha. Hancur dalam badan. Orang jalan tip, spark. Budak umur 18 waktu tu. Tahun, saya tak ingat tahun. 2003. Eh, 2003 ke 2002 macam tu lah. Orang jalan tip. Apa dia minum racun spark? Dia lelaki. Hancur ni dalam badan ni. Muntah tu hitam ke hijauan. Najis yang keluar pun hijau. Warna hijau gelap dah. Dia punya tempoh masa satu malam tu menderita dia menggelupur dia dekat atas katil tu. Allahu Rabbi, Ya Allah. Sebab minum racun spark. Meninggal. Ya, kat Meru ni saya dapat dua kes yang meninggal dunia makan racun spark. Dua-dua lelaki. Dua-dua lelaki. Ah, dia minum racun. Sebab ada bisikan tu datang daripada sebab kesedihan yang melampau. Dibiarkan, dibiar, dibiar, akhirnya datang bisikan, bunuh diri. Itu yang kita cukup takut dah. Ya? Itu yang perkara yang kelima. Yang keenam, memuja atau memanggil-manggil nama jin melalui mentera, jampi dan lain-lain. Penggunaan perkhidmatan jin. Ah, inilah menyebabkan jadi saka ni. Kadang-kadang kita tak sedar bukan kita nak buat, tapi perawat yang buat. Perawat punya kerja. Jumpa perawat tu kita tak perasan dia dah menggunakan perkhidmatan jin. Jin tu masuk dalam tubuh badan, akhirnya mengganggu manusia. Kadang-kadang kaedah yang guna tu pelik-pelik. Antara yang paling top sekarang, menggunakan orang ketiga iaitu mediator. Perawat, kawan kepada perawat, pesakit. So jin itu dimasukkan ke dalam tubuh badan kawan dia. Ah ha, kawan ini manusia lah. Orang kita juga dimasukkan dalam tubuh kawan dia. Berinteraksilah jin itu dengan perawat ni, tanya apa yang berlaku pada pesakit ni, saka daripada mana, sebab apa masuk, berapa lama dah masuk, berapa banyak ada dalam jin tu berbadan dia. Ah. Perawat tak merasuk. tak menurun, tapi yang menurun kawan dia tu ha. Ini semua menggunakan perkhidmatan jin, tak selesaikan masalah dan satu kaedah yang bertentangan dengan syarak boleh menjadi syirik kepada Allah. Guru bukan main main benda ni. Ini satu perkara yang sangat besar. Apa sahaja yang kita gunakan yang melalui perantaraan jin kadang-kadang kita sedar ataupun tidak boleh mengundang kepada kerosakan akidah. Kita minta pertolongan selain daripada Allah. Lepas tu dia nak samakan pula macam mana kita minta tolong dengan manusia. Kita minta tolong dengan polis suruh tangkap pencuri. Macam tu juga kita minta tolong jin Lawan jin yang ada tempat lain. Ha, dia kata nak samakan dengan situasi yang macam tu. Sebab ada dalil yang menyatakan tidak boleh menggunakan perkhidmatan jin. Fatwa keluar dah banyak kali dah. Tentang penggunaan perkhidmatan jin itu tidak dibenarkan malah diharamkan. Tak ada lagi fatwa yang mengharuskan setakat ini. Sebutlah negeri mana pun. Fatwa kebangsaan pun menyebut perkara yang sama tak ada, tak boleh nak menggunakan perkhidmatan ya apa yang disebut sebagai bunian ah dia ada kahwin dengan orang bunian ni dia boleh tengok-tengok kan dia ada kelebihan masalah itu ada kembar dia ah dia ada kembar dia kita gunakan kembar dia tu ah kadang-kadang dia minta gunakan korin dan sebagainya itu semua adalah kekarutan yang berlaku dia tak ada sebenarnya rawatan penyakit gangguan makhluk halus ini menggunakan korin dan sebagainya. Korin kan jin juga. Boleh tak kita gunakan korin yang bersama dengan kita ni untuk membantu dalam merawat sihir contohnya. Kita ada sihir yang kena pada kita. Yang paling dekat dengan kita, lahir sama-sama dengan kita, jin juga adalah korin. Imam Ibn Qasir kata apa? Memang ada dua yang menjaga kita sekarang. Ini. Satu korin daripada kalangan jin sebelah kiri. Satu malaikat daripada sebelah kanan. Mereka punya kerja dua orang ni. Dua benda ni. Malaikat hanya menyuruh kita buat perkara kebaikan semata-mata. Pergi masjid. Kan buat ke amal soleh. Buat, buat, buat amal soleh ni. Buat. Tapi yang membisikkan kejahatan kat tinggal sebelah kiri kita ni. Adalah korin. Jin yang sangat jahat. Ha, dia tak kerja menyakitkan kita. Dia tak ada kerja nak bantu jin-jin lain. Tak ada kerja dia. Kerja dia hanya mengajak kita kepada kemungkaran. Itu kerja korin. Tak boleh kita... Dia takkan buat pertolongan melalui perantara bomoh dan dukun ini. Kadang-kadang orang -kadang suka gunakan perkataan tu. Tak apa. Ini kita dah gunakan korin dia untuk bantu selesaikan masalah ni. Biar dia orang bincang antara mereka. Wah. Jangan kita tertipu dengan kaedah sebegini. Ini sudah menggunakan Penglibatan jin yang diharamkan. Boleh menjejaskan akidah. Tolong hindarkan. Kadang-kadang ya? satu lagi. Saya suka sangatlah ketengahkan benda ni. Berdialog lama-lama dengan pesakit. Pesakit tu dah kerasukan. Ditanyanya macam-macam kepada pesakit ketika kerasukan. Datang daripada mana? Lepas ni apa pula berlaku? Sihir ni mana datang? Siapa yang hantar? Laki ke perempuan? Ah, ha. Semua ditanyanya. Kan? Nanti peristiwa apa? Dia tanya apa lagi apa akan berlaku kat dunia ini. Dia akan tanya yang pelik-pelik tentang dajal, tentang hari kiamat. Ditanya kepada jin yang ada dalam badan pesakit. Sebenarnya jin tu pun tak tahu perkara yang akan berlaku. Tak ada jin yang tahu perkara gaib. Tak ada jin yang tahu kematian seseorang. Tak ada jin tahu perkara yang akan berlaku. Dan telah berlaku. Tak ada. Dia takkan tahu perkara gaib seperti ini. Itu hanyalah satu pembohongan daripada syaitan. Dan kadang-kadang pesakit itu tak merasuk pun. Kita ditipu bulat-bulat dengan pesakit. Yang berlakon katanya kerasukan. Tak ada sebenarnya. Okey. Itu perkara yang ke-6. Perkara yang ke-7 mereka yang menyakiti jin sama ada sengaja atau tidak dan yang kelapan akibat kejahatan jin yang kita kongsikan pada bulan yang lepas kadang-kadang tanpa sengaja kita dah sakitkan mereka akibatnya mereka marah dekat kita dia balas dendam dengan kita menyebabkan kita sakit kita tebang pokok kat kawasan dia masuk dalam kawasan dia curah air dekat atas kepala dia baling batu terkena kepala dia malam-malam bawa kereta terlanggar kumpulan asap, akhirnya kita sakit. Kadang-kadang kita langgar benda melintas, kan? jadi gelap pandangan, aksiden dan sebagainya. Ini semua kadang-kadang kejahatan dia. Kejahatan dia. Mana-mana yang menyakitkan kita atas sebab dia dendam dan marah dengan kita adalah satu perkara yang kita kena tahu, jin ini sebenarnya tidak beriman kepada Allah. So, jin yang beriman, dia tak akan rosakkan manusia, tak akan ganggu manusia, takkan usik manusia walaupun kesilapan kita. Contoh kita tersakiti anak dia. Kan anak dia duduk dekat singki, kita curah air panas. Kena dekat kepala anak jin ni. Marah ayahnya tapi dia fikir, oh tak apalah. Manusia tak nampak dan tak tahu. Tak apa, kita maafkan. Dia bersifat manusia ini tak nampak kita, tak apa-apa apa. kita yang silap. Sepatutnya kita dah nampak dia nak tuang air tu cepat-cepat pergi. Itu sepatutnya. Ini tak. Dia marah, dia balas dendam, dia sakit kan? Kita balik. Ini berlaku dalam Syekh, kita tengok dalam kitab Aqidatul Mukmin. Kitab Aqidatul Mukmin karangan Syekh Abu Bakar Al-Jaziri juga sebut. Dia menceritakan bagaimana kakak dia sendiri meninggal dunia akibat gangguan makhluk halus. Dalam tidurnya sentiasa dicekik oleh makhluk ini. Selama 10 tahun lebih akhirnya last kali perkara sama juga berlaku dalam mimpinya dalam tidurnya dicekik sehinggalah meninggal dunia. Itu kakak kepada Abu Bakar Abu Bakar Al-Jaziri pengarang kitab Akidatul Mukmin, syurah ulama besar. Jadi kita kena ambil iktibar, jaga-jaga untuk mengelakkan benda ni tak ada lain, tak ada bukan dengan kaedah zikir dan amal soleh. Apa yang Nabi tinggalkan, kita buat. Baca bismillah, buat satu perkara. Baca kalimat tamah a'udzubi kalimatillah hitam mati musyarim akalat. Itu semua yang telah ditinggalkan oleh Nabi. Supaya kita terhindar daripada serangan-serangan orang -serangan ni. Dia akan cari peluang nak serang kita. Supaya kita ini jadi takut. Supaya kita ini jadi lemah untuk beribadah kepada Allah. Akhirnya nak sesatkan kita. Nak goyangkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu SWT. Dan yang kesembilan hari ini kita nak masuk. Satu tajuk yang agak penting. Bagaimana syaitan ini atau jin ini mengetedih sebabkan oleh apa? Iaitu uh, disebabkan jin ini mencintai kita. Jin yang mencintai seseorang, dia jatuh hati dengan seseorang. Dia tengok orang ni berkenan sangat. Kan? Dia tengok jin dah lama dah perhati kita. Dia perhatikan kita, akhirnya dia jatuh cinta dengan kita. Ha, dia tengok imam tadi bacanya sedap. Imam ni tawaduknya, Masya Allah. Cara cakapnya lembut dia tadi. Akhirnya berkenan dengan imam. Dia tunggu peluang, dia masuk dalam tubuh imamnya. Ha, boleh tak? Boleh. Benda ni berlaku tak? Berlaku. Pandangan Syekhul Islam Imam Ibn Taymiyah serta Syekh Abdul Wahid Salam Ali dalam kitab Wiqayatul Insa Minal Jinni Wa menyebutkan jin yang mengganggu manusia kerana mencintai manusia. Memasuki tubuh manusia dan tidak merelakan manusia dicintai oleh orang lain. Kesannya seperti sihir pemisah. Dia bukan sihir disebabkan jin itu sendiri masuk. Akhirnya dia rasa seperti disihir, seperti sihir pemisah punca-punca dia mengganggu adalah kerana jin tertarik dengan bentuk fizik atau penampilan seseorang. Dia kadang kadang suka memuji diri kita sendiri. Ah ha, ni masalah. Kita kat depan bila air kan kita tengok badan kita sado, muka kita handsome, muka kita ni bersih kan. Oh uh, handsome juga aku ni. Kan? Oh uh, besar dah aku punya bicep ni semua dah besar ni. Kita rasa kita hebat, ini menyebabkan jin ini datang dan mengganggu masuk dalam tubuh badan kita. Ah ha? dengan kita angkat masuk bakul angkat sendiri ini semua akan menyebabkan ya menyebabkan syaitan boleh datang tu kadang-kadang hati-hati bila kita bercakap seorang-seorang depan cermin ah itu boleh mengundang ya masalah kepada gangguan makhluk halus yang kedua tidak membaca doa zikir ketika membuka pakaian aurat kita terbuka ya tidak membaca doa ketika masuk tandas tidak mengamalkan adab tidur tabaruj lemah semangat dan rohani Ah, dia tengok aurat kita. Dia tengok aurat isteri kita. Dia tengok aurat anak kita. Yang lagi-lagi perempuan muslimat. Memang cukup sukalah. Jin itu pula jin lelaki. Jin ni ada jantina tak? Ada. Ya Nabi sebut nak masuk tandas kan baca Allahumma inni a'udzu bika minal khubsi wal khaba'is. Hadis sahih. Kita minta perlindungan dengan Allah daripada syaitan jantan dan syaitan betina. Jadi syaitan jantan ini tunggulah peluang tengok aurat wanita aurat isteri kita, aurat anak perempuan kita ditunggu ah dia dapat. Yes, kat mana? Dekat rumah, dalam bilik, dalam toilet, dia masuk, ditunggu kat situ, waktu tu kita buka aurat, aurat kita terdedah, dia suka tengok macam mana kita seorang lelaki melihat aurat perempuan. Memang suka. Ah, dia jatuh hati tengok oh, cantiknya, comelnya dia ni. Geram dia masuk dalam tubuh badan kesan ni nanti boleh seperti kena sihir seperti sihir tafrik pemisah suami isteri jadi apa yang nabi tinggalkan untuk kita nak tutup pandangan mata jin ini supaya tak terlihat aurat kita ada tak kaedah dia ada ah, ini penting untuk kita kongsi dan sama-sama kita amalkan balik nanti kita ajar kat isteri kita kita ajar dekat anak-anak perempuan kita kita ajar dekat ya saudara mara kita yang perempuan atau lelaki zikir nak tutup pandangan mata jin dari melihat aurat dan tubuh badan kita supaya dia tak nampak dah lagi aurat kita dah tak jatuh hati lagi dengan fizikal kita apa zikir yang nabi tinggalkan ya daripada Ali bin Abi Talib yang menyatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya Penghalang hijab antara pandangan mata jin dan aurat Bani Adam ketika masuk ke tempat pembuangan air ialah dengan membaca bismillah. Bismillah dengan nama Allah. Baca bismillah. Sebelum nak masuk toilet baca bismillah. Ya, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya Penghalang hijab antara pandangan mata jin dan aurat Bani Adam ketika membuka pakaian ialah membaca Bismillah dengan nama Allah. Hadis Al-Tabrani di dalam Al-Mu'ajam Al-Awsad 2504. Hadis yang tadi, hadis Ra'ibun Majah Imam Al-Tirmizi dan disahihkan oleh Al-Albani. Jadi hadis ini ada sahih, boleh amalkan. Sebelum nak buka aurat kita, sebelum nak membuka pakaian kita, kita membaca Bismillah. Ah, insya-Allah jin dah tak boleh tengok dah aurat kita. Dah tertutup dah mata dia. Okey, jadi tak ada alasan lagi dah, ya. Yeah? Jin ini kata boleh lihat aurat kita sebab Nabi dah tinggalkan senjata yang amat ampuh lah bismillah. Ah, lepas ni kalau kita nak tengok anak perempuan kita tu, bagi tahu kat dia siap-siap sebelum nak buka baju, baik baca bismillah. Ah, Okey, itulah kaedah membenteng diri kita daripada gangguan makhluk halus yang disebut sebagai jin asyik. Apa tanda-tanda dia sekiranya dia mengganggu kita atau isteri kita atau anak kita? Ah, dia ada tanda-tanda. Kan? Kita takut, sebab kita ni suka tuduh sihir. Sikit-sikit sihir tafiq. Pemisah suami isteri. Orang dengki. Orang tak puas hati. Kacau rumah tangga kita. Panas keluarga kita. Tafrik ini bukan hanya memisahkan suami isteri, tafrik memisahkan ya, anak dengan keluarga, anak dengan ayah, anak dengan ibu, adik-beradik terpisah, bergaduh, panas rumah tangga. Inilah antara kesan daripada gangguan syaitan yang disebut sebagai tafrik atau pemisah. Kadang-kadang dia bukan tafrik pemisah, bukan sihir. Dia disebabkan oleh masalah jin asyik ini. Jin yang suka dan mencintai kita. Ya, apa tanda-tanda dia? Melalui fizikal ketika jaga kerap sakit kepala. Ya, kalau kita tengok ya, kita punya contohlah naudzubillah ada kawan-kawan kita ya, dia ada simptom-simptom sebegini minta segera dirawat berjumpa dengan perukiah. Ya, kerap sakit kepala, masalah dalam perut, peranakan dan kemaluan. Kadang-kadang dia tak langsung kena kat kemaluan tu. Dia kena gatal-gatal yang amat teruk pada celah kangkang dia tu. Celah tepi peha-peha dia tu jadi sangat gatal. Ha, nah, dia kena jadi gatal yang amat teruk kita dah sapu ubat pun akan gatal lagi dia akan serang bahagian masalah bahagian kemaluan lebam yang tidak diketahui punca keluar lebam-lebam tak tahu mana punca lebam tersebut ya daripada apa, bahu hingga pergelangan tangan pinggang hingga ke buku lali tanda-tanda lebam gangguan makhluk halus kalau lebamnya dekat perut dekat dada itu bukan tanda gangguan ya gangguan jarang dia nak serang badan bahagian badan bahagian dada, bahagian perut, bahagian belikat, dia takkan keluar lebam. Kalau lebam tu kat peha, betis, lengan, ha itu tanda-tanda. Ya, satu tanda daripada tanda gangguan makhluk halus. Keempat sering ditindih waktu tidur. Ya, kita rasa berat ketika nak bangun tu macam ada orang menindih waktu tidur kita tu. Ha, yang kelima emosi mudah terganggu. Biasanya serangan gangguan jin asyik ini orang itu mudah sentap, tak boleh tegur sikit, tak boleh nasihat sikit. Kadang-kadang kita gurau pun dia anggap benda tu serius. Marahnya ya Allah, bertengkarnya ya Allah. Hai. Pada benda tu benda kecil, boleh benda boleh bincang, tak jadi boleh bincang. Marah sampai kadang-kadang kita fikir dah malas nak cakap, dah malas nak bincang sebab mudah sentap. Ya, yang seterusnya yang keenam, ketagihan kepada perkara pornografi. Suka tengok benda-benda lucah. Tak boleh tengok perempuan cantik sikit, tak boleh tengok perempuan sikit-sikit. Memang tak boleh tahan dah. Dia akan semugiga, dia akan teringat-ingat. Dia akan tak boleh nak hilangkan ketagihan. Tengok perkara-perkara lucah. Malam-malam sorang-sorang semua dah tidur. Ha, dia mula tidik-tidik-tidik-tidik. Ha, Bercahaya muka tu tengah malam. Rupanya tengok perkara yang tidak baik dan tidak elok. Dia cuba nak tinggal. Tapi tak boleh. Ini satu tanda daripada masalah gangguan makhluk halus. Antaranya jin asyik ini, jin yang suka kepada kita. Yang ketujuh masalah hubungan seksual antara suami dan isteri. Tak boleh nak bersama. Banyak kes kita jumpa sekadang-kadang berlaku tumpah darah ketika nak bersama dengan isteri. Jadi keluar darah serta-merta. Tak semena-mena baru nak berhubungan dengan isteri, tiba-tiba berdarah. Sakit yang teramat sangat. Dia halang untuk bersama. Ha? Ini fitrah manusia. Bila bersama isteri, itu satu ya, tanggungjawab yang perlu di, berikan. Kalau tak mampu berikan, ada masalah, cuba cek. Takut-takut ia satu daripada masalah gangguan syaitan. Hilang mood, tiba-tiba tak, tak boleh. Tak hidup dan sebagainya. Mula-mula dah okey, sampai nak bersama, dah tak boleh. Hilang mood, dah hilang dah. Fokus. Ah, itu satu tanda masalah gangguan makhluk halus. Yang ke-8, masalah jodoh, suka mendapat pasangan. Mana-mana kita ada anak yang tengok lambat, dah dapat 30 lebih. Tak kahwin-kahwin dan dia rasa pun macam malas nak cari jodoh. Kan? Kadang-kadang ada, dia pula tolak. Tak berkenan dan sebagainya sampai dah lanjut usia. Segera cek dia. Takut-takut ada masalah gangguan yang ini. Kebanyakannya ada. Kan? Yang ke-9, suka mendapat zuriat. Dia ganggu. Bila dah berkahwin, gangguan ini menyebabkan pesakit ini sukar nak mendapat zuriat. 10 tahun, 12 tahun kahwin belum lagi direzekikan mendapat zuriat cuba ikhtiarkan dengan kaedah ruqyah takut-takut ada yang mengganggu ya ketika dia bersama dan sebagainya yang menyebabkan tak menjadi yang ke-11 rasa seperti ada makhluk mengikuti bersamanya biasanya gangguan jin asyik ini orang yang ada gangguan ini dia boleh rasakan bukan dia bersorangan. ada je orang yang dekat dengan dia duduk seorang-seorang macam diperhatikan Kat dalam kadang-kadang kat rumah macam ada orang tiup angin dekat telinga dia. Duduk kat sebelah orang seorang macam ada duduk orang sebelah kat sebelah dia. Jadi bila ada rasa yang macam tu segera cari perawat dan diitiarkan. Kadang-kadang dia ada, dia ada tanda ketika tidur, suka tidur malam, terkebil-kebil mata. Tak ada fikir apa-apa pun, tapi nak tidur tu payah sangat. Mata tu tak boleh nak lelap. Kadang-kadang ya fikiran tu okey je tapi mata tu susah nak lelap. Yang ke seterusnya kerap mimpi bersama, mimpi bersetubuh. Tiga hari dalam seminggu akan datang mimpi bersama. Ke ini saya dapat dia bukan jin asyik pun. Ha ah, tu kadang-kadang syaitan permainan ni. Apa yang berlaku kepada dia, dia mengambil ilmu, dia pakai mikuri, apa tu? Mikuri. Ini. Raksa, raksa. Dia pakai raksa yang ditanamkan di bahagian pinggangnya. Dia dibuat, diambil di tok muda, kampung tok muda kapak ada seorang pengamal yang boleh masukkan raksa untuk jadi hebat, jadi kuat, ada besi kat dalam badan, dia buat amalan tersebut, dia ambil ilmu tersebut, dia masukkan raksa daripada perawat tu, bomoh tersebut masukkan raksa di bahagian pinggang. Apa yang berlaku kepada pesakit ini selepas 10 tahun, barulah kesannya dia dapat. Dalam seminggu, dia akan mimpi bersama. Akan datang makhluk perempuan datang bersama dengan dia. Apa yang tak boleh lagi Yang biasa dia mengganggu kehidupan dia Bila tidur waktu siang Dia akan mudah keluar air mani Dan perlu mandi wajib Setiap hari kena mandi wajib Dia tak boleh tahan Keluar air mani dia Itu yang berlaku kepada Orang yang mengamalkan Raksa Pakai susuk melalui raksa Ini masih berlaku dan sedang dalam ikhtiar Untuk kesembuhan Itu berlaku dalam masalah hidup dia Kerap mimpi bersama mudah keluar air mani yang tak boleh ditahan sehingga menyebabkan setiap hari kena mandi hadas. Susah hidup dia. ah ha, jadi susah. Jadi baru dia sedar apa yang diamalkan ini selama ini perkara yang salah. Ha, sebelum ni dia tak rasa salah pun dia rasa hebat. Dia rasa kuat. Dia rasa berani sebab dia kata ada besi dalam badan dia. Dia masukkan raksa dalam bahagian pinggang dia. Okay? Yang seterusnya mimpi di tanah perkuburan dan yang menakutkan Mimpi digigit atau diserang binatang berbisa kebiasaan berburuan hitam. Ha ini tanda-tanda sihir dah. Sihir pemisah biasanya atau apa-apa sihir, kita akan mimpi kalau haiwan itu bersifat hitam. Dia bukan bersifat, dia bersifat hitam dan berbisa. Kalau mimpi dia bersifat haiwan yang buas seperti harimau, buaya, ha itu biasanya kita tak anggap sihir. Kalau sihir dia ke arah binatang yang hitam lagi berbisa. Ya, okay, kadang-kadang anjing hitam, dia tak ada bisa tapi ke arah hitam dia tu. Ah. Ha. Ular hitam, kala jengking hitam, labah-labah hitam. Disemut digigit oleh semut yang warna hitam yang besar. Ah. Ha. Bangun-bangun tengok ada lebam, sakit pula tempat yang dilebam tu. Tu kena hati-hati. Bila ada tanda-tanda sebegini, jangan ambil remeh. Kadang-kadang orang ni dah lama dah tanda itu ada. Sebelum kahwin, dah ada dah tanda-tanda. Aduh Ustaz dulu masa saya belajar, saya sering kena tindih waktu tidur dekat hostel. Ada juga datang mimpi bersama. Kesan dia 20 tahun selepas itu dia berkahwin, akhirnya diganggu dalam hubungan suami isteri. Sepatut tanda dah ada, dia kena buat rawatan segera. Jangan disebabkan terlalu lama, dah bersarang dalam tubuh, baru nak buat rawatan sangat-sangat sukar nanti, kesan dia amat teruk, dia ganggu nak dapat zuriat, kadang-kadang ditahan period, perempuan tak boleh period setahun tak keluar period ha? istihadah lebih 15 hari dalam sebulan tu lebih 15 hari dia keluar period keluar period 3 hari, berhenti kejap sambung lagi, tak regular tanda-tanda ha -ha. dia ada dalam badan kita dia ganggu perjalanan darah ya dalam badan kita itu jadi masalah kepada kehidupan kita nanti jadi bila ada tanda-tanda ini pada isteri kita anak kita jangan kita lewat-lewatkan dan tangguh untuk buat rawatan supaya dia tidak mengganggu pada masa akan datang ini satu penyakit yang kita anggap serius kalau nak dibandingkan rawatan ya tahap rawatan kita dapat kesihir kita dapat jin yang jenis asyik ni. Agak sukar lagi jin asyik ni. Aa, nak rawat. Sebab dia degil. Dia, sebab dia suka dengan kita. Dia takkan tinggalkan. Selagi kita tak mati, ya selagi itu dia akan ikut kita. Kalau ada simptom ini, segera buat sesuatu. Aa, sebab dia akan, ya kalau sihir tu insyaAllah, dia lebih, ya kita tengok dia agak lebih mudah sedikit daripada jin asyik ini. Kalau perkara apa lagi susah dalam rawatan biasanya ujian yang lebih besar agak sukar kalau terkena ain kalau kita ada masalah saka ada masalah sihir asy dan ain ain antara yang paling bahaya paling sukar dan paling bahaya kalau kena ha jadi kita kena lebih berhati-hatilah ya jangan sampai kita terkena masalah ain ain ini sangat-sangat ya bahaya dan boleh menyebabkan kematian dalam masa yang cukup singkat. Kalau kena, hospital tak dapat detect. Dia kata kita demam biasa, kita ni sakit, sakit biasa. Tapi orang yang kena dia menderita sehinggalah kematiannya. Sakit kepala, sakit sendi, sakit dalam perut, hilang selera makan, muntah-muntah. Dia akan rasa dia tak uh, hilang keyakinan dalam diri. Ya, menyebabkan orang ini kebiasaannya Sekiranya tidak dirawat dengan kaedah yang betul, tempoh biasanya kalau dibiarkan selama hanya hidup 3 bulan. Start daripada simptom sehinggalah habis serangan itu berlaku, lepas maksimum biasanya 3 bulan dibiarkan, bulan ketiga dia sakit boleh menyebabkan kematian. Ah, doktor kata dia sihat, tetapi dia dah terkena masalah ain yang tak dapat ya yeah, didetek melalui perubatan moden. Uh, kalau ya yeah, simptom tu kita boleh tengoklah lah orang ni mungkin dah kena ain, orang ni kena saka, orang ni kena sihir, orang ni kena makhluk jin asyik ini. Uh, okay. Jadi bila ada simptom-simptom sebegini, diagnos betul-betul, buat rawatan, insya Allah boleh sembuh dengan izin dan kehendak Allah. Jadi sebab itulah di Darushifa dengan Ustaz Harundin, dia orang tak tekankan langsung apa yang mengganggu. Sebab kita tak nak tertipu. Sebaik-baiknya kita memang cuba elak pesakit bila tanya apa masalah saya ni sebenarnya? Jenis apa yang mengganggu saya ini? Adakah saka yang ganggu saya? Adakah jin asyik? Adakah sihir? Ah. kalau kita nak selamat biasanya kita takkan sebut ah tak kisahlah apa pun yang datang, itu semua datang daripada Allah, ujian daripada Allah, ikhtiar, moga-moga sembuh. Aa, jangan fikirlah mana dia datang. Nanti dia akan menyukarkan lagi hati kita, akan serabutkan kepada kita, masalah tidak selesai. Masalah tak selesai. Walaupun kita tahu punca mana dia datang. Eh, yang penting, kita fokus kepada rawatan dan kesembuhan. Apa kaedah yang boleh dibuat? Ya, kaedah sekiranya diuji dengan masalah ini, dengan gangguan jenis jin asyik ini yang suka kepada kita ya, kaedah terapi ruqyah. Ia ya, dibacakan dengan jampi-jampi daripada ayat-ayat Al-Quran. Gunakan kaedah mandian dan bidara. Ya, ambil daun bidara 21 helai, ditumbuk bersama dengan duri dan ranting dia sekali. Jangan tinggalkan duri dan ranting dia. Ada setengah perawat, dia biasa bukan hanya daun semata-mata. Dia cabut daun, tinggalkan duri, tinggalkan dia punya ranting. Ya, bila saya pernah berapa apa, Belajar di Nur Sifat dulu, selepas berjumpa dengan Tuan Guru Saharondin, kita akan pergi ke bahagian penggunaan bahan. Dia ada kaunter penggunaan bahan. Bila saya duduk kat situ, saya tanya dengan perawat-perawat yang dah lama merawat, rupanya kaedah yang jarang digunakan ialah menggunakan ranting dan duri daun bidara ini. Bila kita gabungkan ranting, duri dan daun ketiga-tiga sekali, lebih bermanfaat dan lebih kuat. Ah, so jadi jangan tinggalkan tumbuk daun ini separuh hancur, masukkan air sedikit, kacaukan, tapis airnya, minum tiga teguk, hampas yang ditumbuk tadi, masukkan ke dalam satu bali air, kacaukan, siram satu badan. Ini kaedah yang sangat memberi kesan sekiranya diganggu oleh masalah jin asyik ini. Boleh gunakan kaedah daun bidara. Ya insyaAllah. Dan seterusnya kita tersikir nafs. Kita cuba ubah diri kita. Ya, dulu mungkin kita suka pakai seksi-seksi, kita suka pakai ketat-ketat, kita tinggalkan, kita mula menutup aurat dengan lebih baik. Dulu mungkin kita penuh dengan make up, kita buang dah mula make up, kita kita bersahaja, bersederhana dalam berhias. Ya, kita bersederhana dalam berhias. Insya-Allah kita selamat daripada masalah gangguan ini yang jenis yang disebut sebagai jin asyik ataupun jin yang mencintai manusia. Ha, jadi selepas ini janganlah kita tuduh lagi kalau ada masalah dalam rumah tangga kita, masalah dengan anak kita berkaitan dengan jodoh dan sebagainya, kita mula tuduh sihir ataupun saka. Kadang-kadang disebabkan kejahatan makhluk ini. Dia bercinta dengan kita, ya, dia suka kat kita, dia tu perasan je dengan kita, kita tak suka pun dengan dia. Kan? Kita bukan nak dia dengan kita pun. Cuma dia perasan, dia takkan bagi kita bersama dengan orang lain ada ha, akan buat seperti itu. Jadi bila ada tanda-tanda jangan dilengah-lengahkan, boleh buat rawatan sendiri, boleh tak ada masalah. Ya, kita kongsikan cara rawatan, apa ayat-ayat yang perlu dibacakan, insya-Allah ia akan membantu dalam proses kesembuhan. Okey, sebelum kita tutup ada soalan? Ada soalan? Tak ada. Alhamdulillah, pada bulan hadapan kita masuk perkara yang terakhir iaitu sihir. Aha. Sihir ini cerita dia juga agak panjang Sebab jenis-jenisnya banyak Sihir jenis untuk kebaikan Ada tak sihir untuk kebaikan? Ada ya? Yeah. Kebal kebal itu baik Siapa kata tak baik? Kan? Selamat kalau kena pisau Tak luka ha. Kena air panas Tak melecur Tapi ia perkara sihir Yang perlu dielakkan Untuk baik tak? Baik Untuk pemanis ya? Yeah. Jampi-jampi yang dungan untuk baik tak? Siapa kata tak baik? Cakap kita orang suka dengar bila orang tengok kita tunduk dengan kita, itu juga satu cabang daripada cabang sihir. Kadang-kadang kita hanya menganggap sihir ini hanya untuk merosakkan manusia. Hanya untuk kita merosakkan ya, seseorang. Tak puas hati dengan orang, kita upah bomo, jumpa bomo, gunakan jin, rosakkan dia, musnahkan dia, bunuh dia sampai mati. Ya, tu kadang-kadang orang hanya menganggap itu hanya perkara sihir. Sebenarnya sihir ini sangat luas. Kadang-kadang ya, daripada pengamalan kita, Ya, untuk kehebatan diri, kekuatan diri, kebatinan dan sebagainya juga satu cabang daripada cabang sihir. Insya-Allah pada bulan depan kita akan perincikan apa pandangan ulama-ulama muktabar tentang sihir, apa yang disebut dengan sihir supaya selepas ini kita faham bila kita jumpa perawat bukan semudah itu kita kita nak menyatakan seseorang itu dah terkena sihir. Ya. Kalau kita jumpa perawat dengan semudah ya datang-datang, kita cerita sikit, kadang-kadang ya, tak payah cerita pun dia dah tahu, hey, kau dah terkena sihir." Batuk sikit, "Ah, ini sihir." Darah tinggi sikit, "Ini sihir." Tak semudah itu. Kalaulah ada perawat yang melakukan perkara sedemikian, tinggalkan. Itu hanyalah pembohongan semata-mata. Okey, wallahu alam. Kita tutup dengan tasbih kafarah. بل سورة العرش سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله أنت أستغفرك وأتوب إليك والعاص إن الإنسان لفي خوس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعين على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نحن عبدك يا الله وبناء عبدك يا رحمن أوصينا في يدك ماض فينا حكمك أضل فينا قضاءك نسألك اللهم بكل اسم من هو لك سميت به نقصك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم غيب عندك أن ترزقنا صحة والسلامة أن ترزقنا صحة والسلامة أن ترزقنا صحة والسلامة والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره برحمتك يا ارحم الراحمين، اللهم انزل علينا دواء من دوائك وشفاء من شفائك وبركات من بركاتك ورحمه من رحمتك على هذه الاوجاع والامراض والاسقم. Fattabra, fattabra, fattabra birahmatika ya arhamarrahimin. Rabbana, rabbana atina fid dunya hasana. Afil akhirati hasana tawakina azab an-nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.